Hai. Hari ni kita orang nak cakap pasal scam dan scammer. Scam dengan scammer ada dua jenis benda yang penting tau. Scam ni maksudnya penipuan. Maksudnya penipuan yang berlaku antara dua pihak. Kalau scammer ni orang yang membuat penipuan tu. Contohnya aku lah kan. Aku tipu kau. Lepas tu aku janji manis, aku cakap eh nanti cukup bulan bayar balik. Sebenarnya tu sebenarnya scam ni penipuan yang berdasarkan kata-kata manis je. Dan semua orang akan kena dan semua orang pihak guna. Pelajar city ada, orang awam ada, semua orang lah pernah rasa. Jadi hari ni saya ingin berkongsi pada anda tiga kaedah penipuan yang digunapakai oleh seorang untuk melakukan kegiatan scam yang sangat popular di negara kita. Yang pertama ialah kaedah pinjaman wang. Mereka menyasarkan kepada golongan yang memerlukan wang secara terdesak yang banyak. Jadi apa yang mereka lakukan ialah mereka akan berjanji untuk mengkreditkan sejumlah wang yang besar ke dalam akaun mangsa. Tapi dengan syarat mangsa perlu membayar wang pendahuluan terlebih dahulu sebelum wang itu dikreditkan. Jadi mangsa dalam keadaan yang panik dan juga terdesak tanpa berfikir panjang akan memasukkan wang pendahuluan tersebut ke dalam akaun, dan malangnya pihak yang tidak bertanggungjawab ini tidak memasukkan wang yang telah dijanjikan. Jadi ini mengakibatkan mangsa kerugian sejumlah wang yang besar, dan kita dapat melihat bahawa ini merupakan satu sindiket penipuan yang amat serius. Kaedah yang kedua pula ialah sebagai mereka menyamar sebagai pegawai polis ataupun pegawai bank, di mana mereka akan menggunakan nama dan juga IC mangsa untuk melakukan suatu perkara. Sebagai contohnya, mereka mangsa mendapat sebuah call daripada kononnya pegawai polis menyatakan bahawa nama mangsa dan juga nombor kad pengenal mangsa telah digunakan untuk menyewa sebuah kenderaan, dan kenderaan tersebut telah terlibat dalam kemalangan yang mengakibatkan kematian dan juga kerosakan harta benda. Lalu pegawai polis tersebut berkata bahawa sekiranya mangsa hendak menyelesaikan masalah ini, mangsa perlu membayar sejumlah wang dan kreditkan ke dalam akaun yang telah ditetapkan. Tapi malangnya bila mangsa membuat demikian, pihak polis tersebut terus mematikan talian. Dan apabila mangsa buat laporan polis, polis berkata bahawa pihak polis tidak pernah melakukan perkara sebegini untuk menyelesaikan suatu masalah. Jadi mangsa telah ditipu dan sejumlah wang yang besar telah hilang dalam akaun mangsa. Kaedah yang ketiga ialah kaedah melalui SMS. Jadi individu ini atau scammer ini akan menghantar SMS kepada mangsa, di mana mangsa telah dikatakan memenangi sebuah hadiah. Dan mangsa dikehendaki untuk mengkreditkan sejumlah wang untuk mendapatkan hadiah tersebut. Jadi apabila mangsa mengkreditkan wang, hadiah tersebut tidak dapat dan mangsa tidak dapat menghubungi individu yang melakukan kegiatan ini. Jadi di sini kita dapat lihat bahawa mangsa telah ditipu dan wangnya telah lenyap daripada akaun. Jadi ini adalah tiga kaedah yang digunakan oleh scammer itu untuk memperdaya orang ramai. Berdasarkan statistik yang kita orang peroleh dari Dimi IPD Kuantan, bagi tempoh 1 Januari 2019 hingga 30 Disember 2019, sebanyak 358 kes jenayah komersial di seluruh daerah Kuantan dicatatkan berbanding dengan 378 kes dalam tempoh yang sama bagi tahun 2018. Jenayah komersial seluruh daerah Kuantan telah mencatat penurunan sebanyak 20 kes atau 5.29%. Konteks kerugian pula sebanyak 25,257,000 dicatatkan berbanding tahun 2018 8,878,000. Ini jelas menunjukkan kerugian mencatatkan peningkatan sebanyak 16 juta atau 184.73%. Tangkapan tahun 2019 seramai 259 orang berbanding tahun 2018 seramai 233 orang, peningkatannya sebanyak 26 orang atau 11.16%. Baru-baru ni dia lah. Siapa?
scammer yang macam mana yang awak pernah kena? Ada kan yang dekat Barney ada pasal cara dia scam bagi nama daripada mahkamah semua. So macam berdasarkan scammer tu apa yang awak boleh ambil tu untuk elakkan benda tu sesuai tak terjadi? Masih kena tu lah. Aku alert lah dengan info semasa sebab kalau tak alert rasanya memang dia akan ikut je lah apa yang orang cakap dalam call tu kan. Sebab dah pernah tengok kan ada orang tu pernah share kalau daripada mahkamah jangan akan macam tu mahkamah tu kan masa kan. So letak lah tu. Scammer adalah sindiket penipuan di mana seseorang itu menipu orang dengan biasanya membuat panggilan secara rawak dan mengambil wang secara haram. Biasanya scammer ni melakukan kegiatannya melalui panggilan telefon. Macam saya pernah mendapat panggilan daripada seorang pegawai PDRM dari Bukit Aman. Katanya mereka telah menggunakan nama saya dan nombor IC saya untuk menyewa sebuah kenderaan. Kenderaan tersebut telah terlibat dalam kemalangan dan pemilik kenderaan tersebut telah melanggar lampu isyarat dan melanggar orang tersebut sehingga meninggal dunia dan saya dikendaki membayar saman bagi pihak orang yang membawa kenderaan tersebut. So dari situ saya tahu saya telah di scam untuk mendapatkan duit saya. Saya ingin untuk bertanya apa pendapat tentang gejala scam yang berlaku dekat Malaysia. Nama saya Haji Mahathir Zakaria. Saya daripada Fakulti Pengurusan Industri UMD. Jadi saya ingin meminta pandangan daripada cik tentang apa pandangan cik tentang gejala scam yang berlaku. Jadi pada pandangan saya, gejala scam di Malaysia ni adalah pada tahap yang agak membimbangkan. Terutamanya pada golongan berusia kerana mereka menjadi mangsa yang senang untuk ditarget oleh scammer-scammer. Jadi adakah cik pernah terlibat sebagai mangsa pada jenis scammer? Saya pernah dicuba untuk di scam lah, tapi alhamdulillah saya tak pernah lah jadi mangsa. Jadi kalau berlaku lah scam ni kepada seseorang, jadi apa pendapat cik untuk cara nak menghentikan? Pertama, mangsa tu perlulah menyekat lah, blok sekiranya ada panggilan ke atau dia menerima email ke, terus blok sender tu. And then dia perlulah pula membuat laporan polis secepat mungkin dan cuba untuk melaporkan perkara ini kepada pihak berwajib lah, SKM. Saya rasa sahaja. Terima kasih banyak sebab meluangkan masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Assistant Commissioner Polis Muhammad Noor bin Yusof Ali, Ketua Polis Daerah Kuantan, ingin menasihatkan kepada orang ramai agar tidak terpedaya dengan pelbagai penipuan online seperti penipuan penyamaran daripada pihak polis dan mahkamah, pinjaman tidak wujud, penipuan pembelian dan penjualan barang dalam laman sesawang Facebook dan mudah.my, penipuan pelbagai pelaburan, penipuan jual beli tanah dan penipuan berkenalan dengan warga negara asing dan penipuan pakej haji dan umrah. Selain itu juga, saya ingin mengingatkan kepada orang ramai agar tidak sewenang-wenangnya membuat pinjaman wang dengan pihak pinjaman wang tanpa lesen. Ini kerana ramai masyarakat mengambil jalan yang mudah bagi mendapatkan wang tanpa memikirkan kesan dan akibat apabila berurusan dengan pihak
pemberi pinjaman wang tanpa lesen. Saya menasihatkan kepada orang ramai, perlu terlebih dahulu merujuk kepada agensi-agensi berkaitan, terutamanya pihak polis diraja Malaysia. Sekiranya mengalami kemusykilan dalam apa-apa urusan yang dibuat. Jadi akhir sekali saya berharap orang ramai khususnya kepada masyarakat daerah Kuantan lebih berhati-hati dan peka terhadap kes penipuan yang berlaku sekarang ini. Pesanan saya, janganlah memberi peluang dan ruang untuk kita menjadi mangsa. Sekian, terima kasih.